Didik TV KPM. Okey, so yang ini soalan kepada berbentuk analisis mirip lah. Mungkin sama, mungkin tidak lah kan. Okey, so sebagai uh, kita buat ulang kaji. Okey, contoh soalan seterusnya adalah apakah sebatian Z? Ha, biasanya kita nak analisis setiap gambar raja ni lah nah. Okey, bila analisis kamu kena tahu banyak bahagian. Okey, contoh yang pertama sekali bila nak jawab bahagian Z, okey, sebatian Z. So, diberi sebatian Z di bawah. Okey, so kita ada okey bermula daripada glukosa. Apabila kita nampak glukosa, okey dicampur dengan enzim, okey so iaitu adalah tindak balas dia adalah penapaian. Ah ha, lah inilah orang buat tapai kan. Ah ha, so penapaian. Bila sebut penapaian dia pasti menghasilkan apa? Dia akan menghasilkan alkohol. Alkohol yang terhasil adalah eta etanol. Etanol formula dia adalah C2H5O heish okey and then kita ada pengoksidaan so kita dah belajar siri homolog alkohol bila dioksidakan dia akan menghasilkan siri homolog yang kita belajar ke depan so yang ke depan kita belajar adalah apa lepas alkohol kita belajar asid karboksilik uh, so kalau etanon dia akan menghasilkan asid ialah sebab asal dia et So, dia akan menghasilkan add juga. Okey. Ha, maksudnya, C dia ada dua. So, yang ini, nama tindak balasnya adalah pengesteran. Okey. So, kita guna asid sulfurik sebagai mangkin and then kita panaskan. So, kita dapat sebatian Z. So, sebatian Z ni ester. Ha, cara mudahlah kalau kita tak katakanlah kita tak baca kimia. Bila sebut ester ni, dia ada dua nama lah. Okey. So kalau kita tengok A B tu, ha, satu nama aje sebab B tu asid saja, asid umumlah kan. Okey, so A dan B tu okey salah. Okey. So jadi kita tengok sebatian Z ni, kalau sini kita ada etanol, sini kita ada etanol asid. bermaksud dia mesti sama, add add. So kalau atas med prop, bawah add add. So agak-agak jawapan kita apa? Kalaulah kita tak baca. Ha, so jawapan dia adalah Okey, D lah kan? Okey, jawapan dia adalah D. Sebab ester lah dia akan menghasilkan etil ni daripada etanol. Okey, so nama dia etil. Asid etanol ni dia akan jadi etanoat. So dapatlah ester, etil, etanoat. Okey, seterusnya apakah gas X? So yang ini kita belajar dalam uh, sel elektrolisis. So sel elektrolisis ada tiga faktor yang mempengaruhi. Okey, nilai inot, e yang kedua faktor kepekatan, yang ketiga kita ada jenis elektron. So, langkah pertama untuk kita buat soalan ini adalah kita menentukan faktor. So, kalau kita tengok, faktor ini adalah faktor kepekatan bagi di Sebab apa? Ah, ha, sebab a uh, X ni di n positif. Okay? Ha. So, bila positif, kita tengok syarat kepekatan, kita akan guna elektrod karbon dan kepekatan elektrolit yang kita guna mesti 1.0 dan ke atas kebiasaannya. So, ini faktor kepekatan. So, aa, itu dia punya teknik lah kita kena tahu faktor okey yang kedua kita tentukan positif anod okey kita ada anod dengan okey kita ada ke okey Okey, so sekarang ni kita buat dulu pengayunan. So, natrium klorida, kita ada berapa ion yang hadir dalam elektron ini? Na plus, Cl minus, and then kita ada H plus, then kita ada OH minus. Kan? Okey, so kita ada yang ini. Okey, so yang akan pergi di anode, eh, positif. So, ion yang bercas negatif lah. Okay. Yang pergi iaitu kita ada uh, ion klorida dan juga ion hidroksida. So, siapa yang kita nak pilih? Uh, kita kena tengok kalau faktor nilai inat, kita tengok nilai inat. Tetapi ini faktor kepekatan. Okay. Sebab kemularan yang diberi adalah tinggi. kan? Kita consider tinggi. Lah. That's why kita pilih ion yang lebih Pe pekat. Okey, so ion yang lebih pekat, ion klorida akan dinyacaskan dengan cara membuang elektron membentuk gas klorin. Okey, so jawapan dia adalah B sebab soalan nak X adalah di not. Okey, seterusnya Apakah notasi sel bagi sel tersebut? Ah, ha, yang ini kita ada sel kimia lah kan? Okey, so kita ada elektrod aluminium, elektrod argentum. Okey so now kalau kita tengok dekat sini kita ada sel setengah okey uh, yang diberi nilai E lah, okey so langkah pertama sebenarnya dalam sel kimia ini kita kena menentukan terminal okey so terminal okey yang mana terminal negatif yang mana terminal positif okey ha. kalau kita tengok soalan ni dan ayat akhir, akhir ni soalan dia kita banyak nak kena fikirlah. lah kan okey so macam mana kita nak tentukan terminal kita tengok nilai in kalau in dia lebih kepada negatif nilai in negatif kalau ada negatif lah kalau dua-dua positif kita tengok yang kurang Uh, positif. Okey, nilai inot negatif. Okey, maksudnya spesies tu akan mengalami proses pengoksidaan. Okey, Ah, ha. so maksudnya akan jadi terminal negatif. So kalau kita tengok aluminium, ah, ha. nilai inot aluminium. Okey, dengan argentum. Siapa lebih negatif? Uh, spesies mana yang lebih negatif? Aluminium. So aluminium akan jadi terminal negatif. Okey, terminal negatif di sini kita panggil dia anode. Eh, Ada sebabnya nanti. Okey, di sini kita panggil dia adalah terminal positif. Argentum akan bertindak sebagai terminal positif. Di sini kita panggil dia adalah cathode. Okey. Okey, so now kita nak buat notasi sel, sel notation. Okey, so bila nak buat sel notasi, kita boleh menggunakan kaedah A, B, C. Ha, A ni kita ada anode. okey, A Okey, okay. B ni kita ada okay, titian ataupun jambatan bridge. Okey, and then ni kita ada K. Ket, ketod. Okey. So, A ni anode. Yang mana anode? Terminal negatif tadi kan? Ha, so, kita ada aluminium. Betul tak? So, kita letak dekat sini aluminium. Okey dalam keadaan pepejal kita pisahkan buat garisan. Okey dalam ni ada elektrolit ion logam yang kita guna iaitu Al3 positif. Okey letak AQ dalam fasa aqueous and then kena letak kemolaran dia. 1 mol dm negatif 3. Okey and then kita ada kat sini kita ada apa? Ah, ion argentum kan. So kita ada Ag plus. Okey Uh, dia dalam keadaan aqueous, kepekatan dia 1.0 mol dm negatif 3. Okey, and then kat sini kita ada apa? Argentum dalam keadaan okey, pepejal. Okey. So kalau kita tengok jawapan, uh, yang mana sepadan? Uh, so sepadannya adalah Okey, kita ada jawapan A. E. Okey, seterusnya, okey, apakah asid X dan akali Y? Ha. So, yang ini kita ada banyak tindak balas. kan? Kita ada tindak balas. Okey, yang ini menghasilkan garam tak terlarutkan. Penguraian Okey, ganda dua. Okey, so kita ada plumbum sulfate. So, kalau kita buat plumbum sulfate, okey, kita nak analisis Okey, kita pisahkan. So, kita ada PB, dua plus. Okey, and then kita ada SO4, dua minus. So, kita kotakkan. Ha, ini cara saya lah, kotakkan. Sini kita ada nitrat. Okey. Yang sini kita ada natrium. Okey, so jadi bila kita gabungkan. So sini kita akan dapat apa plumbum 2 nitrat. Okey, ada tak plumbum 2 nitrat? Oh, ada. Plumbum 2 nitrat. So jadi larutan garam ni adalah apa? Ah, dia adalah natrium okey, sulfat. Ah, natrium sulfat. So natrium sulfat ni adalah garam terlarutkan jenis ah, jenis apa? Kita ada jenis amna maksudnya amna tu maksudnya ammonium natrium dan kalium okey so bila jenis amna kita mesti guna satu kaedah saja iaitu kaedah penetrulan kita ada asid campurkan dengan alkali so bila kita buat na2so4 okey so belakang ni kita ada apa h2o h 2SO4. Asid yang kita guna H2SO4 lah. Okey, asid yang kita guna. Okey, yang depan ni kita mesti guna alkali. Bila alkali mesti ada ion OH-. Okey. So jadi kita ada NaOH. Ah, so, jadi jawapan dia okey, kita mesti menggunakan asid sulfurik dan juga natrium hidroksida. Okey. And then soalan seterusnya lengkung P terhasil dengan menggunakan 50 cm padu larutan hidrogen peroksida. Okey, 1.0 mol di M-3 pada suhu 21 darjah Celsius. Okey, so ini P. So bila kita bagi Q maksudnya kadar tindak balas dia lebih tinggi. Bila kadar tindak balas tinggi, kamu kena tingkatkan faktor lah. Okey. So pertama sekali nak jawab soalan ni cuba tengok graf. Adakah dia punya uh, isi padu gas oksigen terhasil maksimum dia sama? Sama. Bila sama bermaksud isi padu dengan kepekatan dia kebarangkalian yang digunakan adalah sama. Okey. So bila sama jawapan A dan B ter terbatal lah kan sebab kita ada 50 dengan 1 betul tak hmm. okey and then okey kita dah tengok okey kalau daripada sini kita jawab pun sebenarnya dah boleh tahu jawapan lah jawapan dia apa D okey cuma yang ini Q dia lebih curam bila lebih curam maksudnya kita ada faktor su suhu, suhu okey suhu lebih tinggi asal 21 kita tingkatkan so graf yang kita dapat lebih curam okey seterusnya kita tengok, okey, apakah bahan tindak balas digunakan untuk menyediakan garam V? Okey. Ni soalan panjang ni. Ha, kita kena selesaikan. Okey. Dapat soalan analisis seperti ini, apa yang perlu kita buat? Okey. Uh, kita tengok dulu, ada tak dipanaskan pemanasan. So bila kita tengok dipanaskan, ada kan? Okey, dipanas. Okey, dipanas ni kamu belajar ada empat And ion lah. Kamu ada sulfat, klorida, nitrat dan karbonat. Biasa soalan akan menumpu kepada nitrat, ion nitrat dan juga ion karbonat. Okey, macam mana kita nak tahu garam V ni ada ion nitrat ataupun ion karbonat? Kita tengok hasil dia. Kalau ada dua, bermaksud garam yang terhasil tu, garam asal dia adalah ada ion karbonit ada ion karbonik okey uh, kalau kita ada tiga hasil uh, biasanya okey garam yang asal dia adalah uh, garam yang mempunyai ion nitrat okey uh, so ni ada dua karbonitlah okey and then kita tengok campur dengan asid nitrik so larutan tidak berwarna okey uh, so kita tak dapat lagi uh, sebab kita nak tahu ke okay, ion garam ini adalah garam apa okey okey and then kita tengok natrium hidroksida berlebihan. Dulu saya pernah share dekat didik TV, petua tangan kanan. Ah ha, petua tangan kanan kan natrium hidroksida. So kita ada Cik Mila pergi ambil zakat. Okey. So yang ini akan menghasilkan mendakan apabila kita masukkan natrium hidroksida. So apabila kita masukkan secara berlebihan, yang akan larut dia akan jadi macam ni. Ha, so yang tidak larut menghasilkan mendakan. Still mendakan kita ada kalsium. Okey Cik Mila, kalsium dan magnesium. So mendakan putih walaupun kita masuk berlebihan. Means, maksudnya kebarang kalian adalah ca 12 dan C, milah kan? Okey, kalsium dan juga magnesium. Okey, ha, so kita dah scope Mungkin kat depan tu kalsium, mungkin kat depan tu magnesium. Tapi tak selesai. Kita kena tengok apa di sini pula. Ha, saya pernah kongsi tangan kiri. kan? Kita menggunakan uh, larutan uh, emo, ammonia, Kan? Okey, emonia berlebihan. Lah. Okey, so kalau tangan kiri, kita pegang ni ibu jari. So ibu jari ni maksudnya, Cik Mila pergi ambil zakat. Cik ni maksudnya tiada perubahan. Maksudnya bila tiada perubahan, cuba tengok, tiada perubahan. So maksudnya dia adalah kel, kalsium. Kan? Cik Mila kan? Kalsium. So jadi, apa yang sepadan dengan atas? Iaitu ion, kalsium. So jadi depan ni adalah apa? Kita ada kalsium, okey, kalsium karbonat. Okey, boleh? Ha, so, jadi garam V itu adalah kalsium karbonat. Okey, jadi untuk menyediakan garam V, tak habis lagi cerita dia. Ha, nak sediakan, kamu kena tahu step yang ke... Ha, banyak step dah sebenarnya. Kamu kena tahu pula kalsium karbonat ni garam terlarutkan ataupun tidak. Ha, so, garam terlarutkan ke tidak. Kalsium karbonat. Semua garam karbonat tidak terlarut. Ha, tidak terlarut. Ha, maksudnya dalam air kan tak terlarutkan kecuali ha, ambil balik amna tu ammonium, natrium kan. Okey, so, jadi kalsium karbonat garam tak terlarutkan. So macam mana nak sediakan dia? Kita guna kaedah asid dan alkali? Tidak. Asid alkali kita guna jenis amna lah. Okey. Yang ini logam karbonat bukan, yang ini bukan. So biasanya kita campurkan dua larutan garam terlarutkan and then kita akan dapat satu mendakan dan satu larutan okey okey seterusnya okey habis dide tv kpm